tidur kat bilik lain, bangun esok pagi orang tu dah ada kat bilik lain. Bila hantar makan ke bilik tersebut, tapi tak ada orang. Tadi siapa yang order makan? Misteri betul. Ini bahagian tingkat atas ya. Dan dikabarkan pada suatu ketika dahulu di sini merupakan kawasan restoran ya, di tingkat atas ini. Dan di belakang itu merupakan bilik-bilik yang ada wujudnya cerita yang misteri. Antaranya bila pengunjung tidur pada hari ini di bilik ini, kemudian besok pagi dia bangun, dia berada di bilik yang lain. Dan ada satu perkongsian lagi. Staf pernah diganggu dengan cara penjelmaan daripada makhluk halus yang menyamar jadi manusia. Di bahagian reception dah deal untuk bilik, untuk kunci, kemudian orang itu hilang begitu saja, dan macam-macam lagi lah. Ada kucing. Jom. Kucing betul lu. Pohon buluh ini kelihatan agak menyeramkan lah ya, dengan struktur dia yang melambai-lambai begini. Pokok ara. Ada bunyi orang memijak tadi ni.
Kan? Long dengar kan? Sekarang ni tu ada terbau minyak atar di kawasan ini dan ada bunyi pijakan tadi di tingkat atas. Tak lama-lama. Okey, untuk pengetahuan anda trek yang Tok sedang lalu sekarang ni merupakan trek yang kira panas juga. Panas bukan apa. Banyak gangguan dari segi audio dan juga visual bagi orang lain yang pernah menghadapi masalah di laluan ini. So mudah-mudahan rakaman kami okey. Jaga lubang. Angin. Assalamualaikum. Nak tengok dia buatan mana bumbung ni. Dia atap ni kan. Made in British ke? Ada tulis? Ada tak jelas. Tak berapa jelas. FRE. Tahun tak tahu. Ni. Allah. Redland. Redland. Oh, Red Land. 52. Negara mana tak tulis Dia tak tahu. Oh, Red Land ni kat mana? UK. Okey. Mungkin lah. RE Register Register design. Design. Register Design. Nama siri pun ada. Redland kan UK kan. Tempat kuat kat India. Sebab bangunan ni bangunan
tinggalan British. Jadi mestilah teknologi dia mesti diambil daripada British kan. Okey, ini antara bilik-bilik penginapan yang telah abandoned. Ini kapet ni kan, kapet ni dia dah bertakung air. Okey. Bro Hasrul okey? Tapi rasa sini panas. Oh ada dua suhu Sini kita Okey. tengah ni. Mana kata sini panas, situ sejuk. Okey. Faham maksudnya tu? Okey. Jom. Itulah. Okey, ini bilik yang besar bilik keluarga yang besar, dan salah satu bilik yang besar di sini yang diceritakan
resepsionis mendapat panggilan telefon order makanan. Namun apabila mereka hantar, tiada siapa pun yang menginap di bilik itu yang sebenarnya. Bismillah. Assalamualaikum. Perhati baik-baik depan ini seolah-olah macam ada berkabus sedangkan sekarang ni jam 6.40 dan tidak hujan dari tadi. Tapi depan ni dia dah mula hilang sedikit demi sedikit setelah kita menegur depan ni. Korang tunggu dulu kita lalu dulu. Bismillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sampai situ saja. Bangunan ni dia bentuk square. Oh, ini bilik yang besar lagi satu. Maksudnya ini bilik yang kedua besar Yang tadi yang pertama. So antara bilik ini ataupun bilik yang tadi tu yang ada panggilan misteri meminta makanan tu.
Dia ada dengar suara anak kecil. Belakang ni semua semak hutan ni, tak ada rumah yang bambiran. Ada dalam video rakan YouTuber kita, di sudut ini ada kemunculan separuh badan seperti Pontianak di sudut ini. Suasana malam di sini amat tenang, namun agak menyeramkan. Ya. Dengar. Bismillah. Siang tadi, rasanya sarang ni tak ada. Amat mustahil kalau siang tadi Tok lalu sini tak terlanggar sarang ni. Sarang laba-laba ni. Bismillah. Tempat ni memang creepy. Ya, baik. Kuat dia telan bateri di
monitor ni. Tadi belum masuk 100%. Sekarang bateri dah tinggal 76%. Dan long punya dah blinking merah terus. Itu masa. Yes. Agak kuat juga dia punya aura yang menyedut alatan kami. Okeylah, jom. Sekarang dapat masuk bilik bersaiz besar yang dikatakan pernah ada gangguan ketika beroperasi. Tak tahu mana satu, ada dua saja jenis bilik EMSA. Tapi hati Tok berat mengatakan bilik yang ini, walaupun dia berdekatan dengan jalan raya, tapi hati berat mengatakan bilik ini yang dikatakan ada gangguan tersebut. Order makanan, tapi bila dihantar makanan di bilik ini, orang tiada.
Tak ada angin langsung Tak ada tu. Tak ada angin langsung. Sangat panas. InsyaAllah sudah. Selalu Januari. Zura Sudah Aida. macam kenal lo. Masalah rumah tangga jangan bawa ke dalam live Gurau tu isteri saya tu. Bagus. Assalamualaikum. Ada dengar suara sayup ni. Ada dengar tu. Sayup. Belum ada sweet tadi? Tak ada. Serius belum? Yes. Tuan? Tak ada. Serius lah. Serius saya tak ada buat bunyi. Sweet pun tak ada. Kan itu tak ada pun. Tak ada. Betul-betul, ni bukan gimmick Ni betul-betul Betul. Aku jalan dah ke depan, tapi korang masih kat belakang. Aku dengar itu kita punya signal tau. Yes. Kalau kita nak mengadu apa-apa. Sebab tu aku patah balik. Ni kat kau panggil. Okay. Tak ada Tak ada. Okey lah. Memang ni bukan memang main-main Ini memang betul. Tunggu dia tegak. Tu dia. Apa? Sagi tok jalan seorang-seorang. Sweet lah banyak kali Jom kita tengok pokok buluh yang sering dikaitkan dengan kemunculan di kawasan ini. Lampu torchlight semakin malam ni. Kau disedutnya bateri, tenaga bateri. Nampak lampu tu dah malap sekarang ni. Tak apa, kita ada backup. Kejap lagi Tok buat solo explore. Tok akan gantikan dengan torchlight yang baru, bateri yang baru agar penglihatan lebih terang dan lebih jelas daripada ini. Dan untuk makluman anda, rakaman ini menggunakan
kamera GoPro Hero 7 Black yang telah disponsor, diberi hadiah kepada Tok oleh supporter kita daripada Singapura. Terima kasih banyak-banyak. Semoga Allah murahkan rezeki anda yang memberi. Terima kasih. Ini dia. Atas ni ada suara perempuan cakap ni. Tingkat atas yang kita dah naik tadi, bilik, kemungkinan bilik besar. Bilik besar sana ujung. Ni bilik kecil yang sebelah dia ada hutan tu. Yang kita tak boleh nak akses tu. Lampu saya ni dah teruk malap ni. Dah tinggal 65%.